Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala silfati lima ulika wal khawati lima sabaqa wa nasil haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Allahumma inni asbahtu ushiduka wa ushidu hamalatika wa malaikatika wa jamil khalqika anta Allahu la ilaha illa anta wa anna Muhammadan abduka rasuluh. Allahumma yassir wa la tu'assir wa abnim bil khair. Sa'adat kurama wal fudala, para imam, para bilal, ahli jatuhan kuasa Pusat Masjid Makmuriyah, Bapak Penghulu Mukim Pacang Badana, ketua-ketua kampung Kerajaan Selangor, terusnya para ibu bapa jamaah solat subuh yang dirahmati Allah. Kita awali dengan umul kitab seperti biasa. Kita hadiahkanlah kalimah thayyibah ini terhadap almarhumah ayahanda bunda kita, suami isteri, anak-anak, saudara kita, juga guru-guru kita yang telah kembali ke rahmatullah. Dan dengan sedihnya tadi kita diumumkan bahawa kita hadiahlah kalimah thayyibah kepada almarhum Hajah Syairah binti Hasan Rafi'i, ibunda kepada ketua kampung Haji Ibrahim bin Haji Jalil, ya, mudah-mudahan roh mereka dirahmati Allah dan dimaksudkan ke surga Allah sebagai hamba-Nya yang mukmin dan muslim. Dan kepada saudara-saudara kita yang sakit dan punya masalah, Allah Ta'ala sembuhkan dan hindarkanlah masa itu dengan segera. Mudah-mudahan kita terima Allah. Allahumma amin. Hadiniyah bi barakati suratil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Para jemaah yang Allah sekalian, bersama-sama kita melafazkan alhamdulillah. Syukur kita kepada Allah yang memberi rahmat dan nikmat yang tak terhingga, hingga akhirnya kita hadir ke rumah Allah semata-mata kena sebagai hamba-Nya yang patuh kepada hukum Allah. Dan saya diminta untuk menggantikan yang tidak hadir, ya. Jadi saya sambung lagi, iaitu tentang kelebihan Sayyidina Ali karamullah tentang ilmu, ya. Saya ulang balik. Ali ini merupakan, ya, ilmu pengetahuan adalah warisan nabi-nabi, kata Sayyidina Ali, ya, dan rasul-rasul, sedangkan kekayaan itu warisan dari Qarun. Oleh yang demikian, tentulah ilmu pengetahuan itu lebih baik dari kekayaan harta benda kita. Yang ketiga, kita mesti menjaga kekayaan harta dari pencuri, penyamun, perompak dan lain-lainnya. Sedangkan ya sekarang ni trailer tu boleh orang samun, ya, yang di jalan di raya, jalan raya tu boleh orang samun. Itu tempat duit ATM tu, di pasar raya tu boleh dengan ditarik dengan ini, ya. Jadi begitulah rakusnya manusia dengan harta. Sedangkan ilmu pengetahuan dialah yang menjaga kita. Oleh yang demikian, ilmu lebih baik daripada kekayaan. Ilmu yang boleh menjadi kita teman hidup, ya. Ketiga, orang kaya mempunyai banyak musuh. Ini bergantung kepada orang kayanya itu. Kalau dia kedekut memang orang musuh, ya. Kurang-kurang orang mengatakan
kedekut itu ya. Kalau banyak mengatakan begitu, dia tak senang juga duduk. Tetapi orang alim itu yang mempunyai ilmu pengetahuan, mempunyai banyak sahabat dan kawan yang akan bersimpati dengan mereka, maka disebabkan itu ilmu pengetahuan tentu lebih baik dari harta kekayaan. Yang keempat, kekayaan jika diberikan kepada orang lain nescaya akan berkurang. Macam kita ada duit kan, kita belanjakan. Sedangkan ilmu pengetahuan kita jika diberikan kepada orang lain, yakni diajar dan ditunjukkan dan diwariskan ilmu itu ataupun ditabligkan, disampaikan, akan bertambah banyak lagi dan akan bertambah matang di dalam fikiran kita. Dari itu ilmu pengetahuan lebih baik daripada kekayaan ya. Lagi satu ya, kelemahannya kalau seorang alim itu meninggal, ilmu dia tak boleh diwarisi oleh anak-anaknya. Kalau harta boleh, kalau ilmu macam mana? Kalau lah satu pakar ya, pakar falak misalnya, meninggal, tak diajarkan, memang habis. Yang kelima, orang yang mempunyai ilmu tentu akan menjadi mulia disebabkan ilmu pengetahuan yang dimiliki. Tapi dengan syarat orang alim itu mestilah berakhlak. Kerana orang ini banyak yang katanya, Pak ya ini katanya orang alim ini kalau dikata ada kiai sembur, ada kiai tutur, ada kiai ngawur, ada kiai catur ya. Kiai kalau betul tu yang menyampaikan ilmu Allah. Yang sembur tu Pak Yai itu ataupun dia menyembuhkan orang sakit kan, disembur tu dengan air ludah dia tu. Bismillahirrahmanirrahim. Cuh tu. Dengan berkat Allah ya, dengan kalimah thayyibah itu Al-Fatihah sembuh. Kiai ngawur ni dia tak betul dia tu. Pakai petua ikut apa yang diminta oleh ketua, haram jadi halal, jadi gitu kan. Tapi yang tak elok betul kiai nganggur ya, kiai nganggur dia kiai tapi orang tak panggil dia untuk menjadi bilal tahlil. Bacaannya salah. Bacaan salah mana boleh ya. Nanti orang minta lain di lain macam doa tu kan, wal afafa wal ghina. Afaf kesucian dibaca wal afa saja. Apa maksud afa? Wal ghina, dan kaya. Nabi Muhammad minta suci daripada segala dosa, daripada yang mazmumah ni, wal ghina dan kaya. Kemudian yang dibaca kata wa ghalabid daini wa qahr rijal. Dibaca wa ghalabid dini wa qahr rijal. Din agama, dain hutang. Jadi melancung jauh ya, ketepiau dia begini. Jadi tak sampailah doa itu, malaikat susah nak tulis. Nak ke mana orang ni? Macam-macam ya betul. Kata orang Jawa ya oh. Tapi doanya salah. Macam mana? Jadi nak kena ilmu pengetahuan yang mesti kita pelajari. Bahasa Arab ni sukar ya. Sikit baris saja, min dengan man, bur dengan bir, bar lagi. Bur gandum, bir kebaikan, bar laut. Tengok. Sikit saja jauh. Sambung lagi ya. Orang alim yang mempunyai pengetahuan atau tentu akan menjadi orang mulia disebabkan ilmunya itu. Sedangkan orang kaya ada kemungkinan akan dicap sebagai orang bakhil dan kedekut. Ini mendatangkan kemudaratan ya, mudarat. Maka sebab itu ilmu pengetahuan lebih baik dari harta kekayaan. Keenam, harta kekayaan dapat dicuri atau disamun oleh orang, tetapi ilmu pengetahuan tidak dapat dicuri. Inilah sebabnya ilmu itu lebih baik dari harta kekayaan. Tapi walau begitu, orang yang ada mempunyai ilmu tak boleh kedekut ya. Dia mengamalkan sendiri saja. Kalau dulu ya, orang itu digalakkan oleh uzlah ya, kerana dia nakkan menumpukan dia punya ilmu dia di gua ke apa. Tetapi sekarang tak boleh.
Dia mengasingkan diri. Bolehnya orang yang nak betapa atau orang nak pergi masjid tu yang elok. Dia elok, dia bukan pergi hutan. Lebih dulu pergi hutan ya untuk menguzlah daripada gangguan orang. Tapi sekarang mana boleh begitu ya. Tetapi kita mesti campur dengan masyarakat, ada ilmu kita sebarkan. Ya, ada kepandaian kita bagikan pada orang lain supaya ilmu tidak punah. Ketujuh, ilmu pengetahuan tidak akan habis atau lenyap oleh kerana waktu. Tetapi kekayaan akan lenyap disebabkan oleh waktu, peredaran zaman ataupun peredaran masa. Oleh itu pengetahuan adalah lebih dari harta kekayaan. Ilmu pengetahuan yang ke-8. Ilmu pengetahuan itu sumber sinar jiwa manusia, sementara harta kekayaan itu berkemungkinan memberi kegelapan pula. Itu sebab yang dikatakan dulu bahawa ada banyak harta ini menjadikan hati itu menjadi gelap, dia jadi kedekut. Sementara harta kekayaan itu kemungkinan memberi kegelapan pula. Oleh itu ilmu pengetahuan adalah lebih baik dari harta kekayaan. Yang ke-9, ilmu pengetahuan itu tidak ada hingganya. Dikata ada orang sekarang ni kata dia pendidikan sepanjang hayat. Iyalah kata Nabi kan, tuntutlah ilmu daripada buayan hingga ke liang lahat. Jadi tak ada hadnya. Sedangkan harta kekayaan ada batas dan hingganya. Oleh itu ilmu pengetahuan lebih baik daripada harta kekayaan. Ada wayah ya, Pak Mat. Harta tu ada wayahnya. Kalau wayahnya habis, wayah tu sama. Orang Jawa kata wayah itu waktu. Ya, orang kulaan kita dia madah pun wayah dia. Wayah ini. Wayah ya. Yang ke-10, yang akhir. Ilmu pengetahuan adalah lebih baik kerana pengetahuan yang ada pada nabi-nabilah yang menggerakkan mereka berkata kepada Allah sallallahu alaihi wasallam, kami berbakti dan taat kepadamu kerana kami adalah hamba-Mu. Ini kata-kata Nabi ya. Tetapi kekayaan yang ada pada Fir'aun, Qarun dan Namrud itu menyebabkan mereka angkuh dan sombong terhadap Allah yang menjadikan mereka. Jadi begitu sebaliknya ya. Bila mana ilmu pengetahuan itu lebih baik daripada kekayaan, Islam tidak pernah melarang umatnya dari mencari kekayaan. Bahkan disuruh pula oleh Allah Subhanahu Wa Taala, malah menjadi satu daripada perkara penting di dalam Islam dan menjadi rukun yang wajib, misalnya zakat dan haji. Itu kan menggunakan harta. Ada dulu masa saya di Batang Bercuntai ya, seorang haji itu pergi surau. Dia kata dia cakap dulu lepas subuh ni, saya tak mau pergi haji naik kapal terbang. Bid'ah kata dia. Dah tua dah. Dia jawab itu. Saya tanya mengapa Pak? Kerana masa Nabi tak ada, dia kata pakai unta. Lantaklah dia pergi. Tapi mudah-mudahanlah dia pergi ya. Jadi cakapnya dia kata bid'ah. Pakai kapal terbang mana di luar ada kata dia kapal terbang. Tapi dia punya cita-cita elok ya, dia nak pergi haji itu, nak jalan kaki kata dia. Tapi mudah-mudahan Allah sampaikan. Tapi tak tahu sekarang ni ya. Dah berapa belas tahun 79 ya. Jadi dah berapa tahun tu ya. Dia cakap eloklah pergi subuh macam ni, dia bagi kata kita. Kedua rukun ini tidak dapat dilaksanakan jika tidak mempunyai kekayaan atau harta. Tetapi dalam mencari harta kekayaan itulah tersimpan rahsia besar yang perlu diketahui oleh semua orang Islam. Bagaimana mereka dapat melaksanakan dua perkara di dalam suatu waktu sekaligus, yaitu dunia akhirat. Maknanya tuntut harta dunia, jangan lupa kewajipan terhadap Allah. Sebagaimana firman Allah, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim, wabtaghi fima atakallahu daral akhirata wala tansa nasibaka minad dunya.
dan carilah pada apa yang telah dianugerahi Allah kepada kamu, yakni kebahagiaan negeri akhirat. Iaitu untuk kita, ini yang dikatakan orang kita pergi ke masjid ini ialah kerana nak cari raudhatun min riyadil jannah, ya, sembahyang, tahajud, iktikaf tadi, wirid, itu raudhatul jannah. Kalau orang tak mau pergi, macam mana nak Rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr wa bidzikri hidayah wa ridwal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.